今はリモイだって。没人。Wih, mana? Mana? Eh, mesin-mesinnya. Ui. Ha. Tekan. Nak ambil apa ya? Pikachu. Ni lah. Saya tak. Tak boleh lah Pikachu lah. Etika. Satu, dua. Oh, dia ambil saya tak. Okay. Di bawah. Etika atas seorang, bawah seorang. Orang dia 5 4 3 1. Speed. Oh, kita ada speed. Lolan. Ui, ni power ni dia ni. Macam pun. Pikachu. Go. Eh, silap pula. Ambil. Okey. Ambil kat sini. Sini. Cepat, saya dah. Cepat. Ambil. Tangkap dia. Boleh. Ha, dia ada flicker nanti. Ni ambil ni. Ui. 4 3 nanti. Tengah ni. Ha, tu dia. Tinggi 4 5 4 3 2 2 1. Allah. Ya Rabbi, Astaghfirullahalazim. Woi. Jap. Woi. Sikit lagi. Cepat, saya dah cepat sikit. Laju sikit, saya dah jalan tu. Okey. Oi. Sok. Nanti. Faham. Okey. Atas tu apa ke hair ni demo ni? Boleh ni. Sekejap. Hyper tak naik eh. Hyper tak ni, tak turun. Hyper kat atas. Aduh. Saya tak naik atas pula. Saya tak. Haikal nak join? Okey. Lepas ni.
Saya tak nak letak, saya tak. Ui. Cepat sikit lima. Lama ni kat atas. Ui, lama ni kat atas, ui. Ambil bawah, ambil bawah. Lamanya lima kat atas. Katanya. Cepat sikit. Berterabur hang ayos. Ui. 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 Ambil kat bawah ni. Okey, atas, atas tu dah settle. Cepatlah turun. Hyper tak turun ni, hyper. Hyper kat atas je. Orang dia pun tak ni, tak round-round pun. Solo kat bawah. Wah, baru turun. Ui, mantaplah hyper. Mantaplah hyper. Nak score sikit, nak score sikit. Nak score, tak score langsung. Okey, mantap. Terabur ni, Ayus ni. Ayus terabur ni. Habis kat atas. Hyper baru tolong tolong kat bawah terus habis. Oi, oi. Sak. Dia jap weh ramai ramai kat bawah. Nampak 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 apa ke hair atas, apa ke hair lima. Oi. Tak kena nanti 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 nanti. Cepat sikit saya tak. Ui, ni kebel dia kebel. Nanti nanti nanti. Ui. Asyik. Ui, bahaya, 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 bahaya. Ui, ui, ui. Ui, ui, tolong. Ada lagi, ada lagi. Okey, okey, okey. Skor, skor 34. Allah, waktu ban. Ai, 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 lari. Lari, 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 lari. Ambil nyamuk, ambil nyamuk sekejap, ambil nyamuk. Nyamuk tak ada. Uish, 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 uish. Tolong, Mat, Mat, tolong, Mat. Ay, tolong, Mat, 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 tolong, Mat. Ay, nyamuk tak ada, nyamuk tak ada. Dia kebel weh, dia kebel, dia kebel. Takut weh, takut, takut. Ush. Ush. Ush, ush. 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 Ui. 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 Tepi kamu. Tepi kamu. Tepi kamu, tepi. Bangun, bangun, tepi. Tepi, bangun, tepi. Ush. Tepi lah kamu. Skor bawah tu. Mantap. Ambil bawah ni, ambil bawah ni. Cepat, cepat, cepat. Sump, sump, sump. Cepat, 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 cepat. Okey. Atas tu, atas tak ada orang jaga, ha. Sorang, ha. Nak tolong atas. Dapat lah, dapat lah, dapat lah. Masuk TV. Siapa masuk TV? Hai, selamat datang. Kita farm je lah dulu.
Wait, load. 20 saat. Jap. Okay. Ting. Ay! Tepi kamu. Teleflame ni tunggu masa ni. Teleflame ni dia nak masuk. Cepat. Boleh tak tengah tu? Boleh tak? Oh, teleflame kat tengah. Allah, tak ada orang pula. Ada benda ulti. Tak ada orang pula kat situ. Astaghfirullahaladzim. Allah. Cepat. Kenapa Lolan tu pergilah skor. Tak payahlah. Ni yang mana. Dah habis shield. Pergilah skor. Lolan, apa lah. Pergilah skor Lolan, ada shield lagi. Apa ditunggu ni lagi Lolan? Kan dah pecah dah shield lah. Itulah pasalnya. Cepat. Apa lah Lolan. Apa lah Lolan. Ada masa lagi tak? 20 saat. Cubalah. 5 lagi apa? Boleh kot. Cepat. 10. 9. 8. 7. Mantap. Master. Apa? Dia ni power lah dia ni. Orang ni. Orang Thailand. Ni apa lah Lolan kamu. Apa? Power lah orang Thailand main. Ui. Apa? Master. Baru sampai. Game apa? Game Pokemon Unite. Jom Michael. Michael ada. Okay. Apa kita? Isyak dah ni lah. Isyak dah masuk lambat sikit. Siapa yang tak ganti puasa lagi tu bolehlah nak cepat-cepat sikit ganti puasa. Isyak dah start lambat sikit dah ni. Tekan. Nak ikut main. Boleh. Nanti masuk je lobby. Tapi kita sebelum ni lah. Sebelum masuk isyak. Nak ambil orang dia. Haikal. Hyper. Cepatlah pilih dia mah. Lambat sangat pilih. Baru masuk master. Baru je. Orang dia dua. Orang dia dua. Attacker tak ada lah attacker. Pikachu lagi.
Kita nak ambil ni. Alamak, tak sempat. Cinderace. 1, 2, 3, 4. Oh, 4 letika. Oh, ni power-power ni demon ni. Dah kabur dah tadi. Nak pergi atas dia ni. Apalah. Bagi dia ambil. Cepat. Cepat. Hyper turun. Dia nak skor ke? Ui, mantap Haikal. Power lah Haikal. Sok. Mana ni? Ambil ni. Atas tu. Aku tunggu atas tu. Cepat. Tangkap dia. Oi. Boleh ke kamu skor tu? Kamu depan-depan mata dia tu, ha? Ya Allah, depan mata tu, ha, dia. Oi. Ambil farm 5 aku. Ambil farm 5. Curi. 5. Sat. Pi kamu tepi. Allahu Akbar. Cepat-cepat. Lari, Pikachu. Lari cepat sikit. Hup. Okey. Kamu nak pergi mana? Dendi. Bagi dia besar. Terbesar lagi dia. Hup. Ya Allah, sakitnya. Astagfirullahalazim. Ui, sakitnya dia. Hai, selamat datang. Boleh tak tu? Okey. Boleh tak? Okey, skor 19. Sat. Nak ambil bawah ni. Cepat sikit. Cover. Sikit lagi. Allah. Ya Allah, dia masuk balik. Ya Allah. Nyawa tak cukup. Nak ambil bawah ni. Tolong. Tak cukup power je lah. Nyawa sekejap.
Ish. Oi. Tak ada skor. Oi. Oi. Ish. Ya Allah, member. Astagfirullahaladzim. Allah, buat kemana. Allah. Sengit lah, sengit. Demo dah besar dah ni, demo ni. Mana ni? Demo apa ni? Empat attacker. Empat attacker, oh sakit oh. Memang lah. Cepat, cepat, cepat. Demo nak masuk eh, demo nak masuk. Eh, atas, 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 ambil atas. Ui, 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 demo. Ui. Ui. Tetek macam mana, tetek macam mana. Tak kena pula. Ui, tak ada orang. Allah. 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 Takut, takut, takut. Ada, ada, ada. Tak ada orang. Habis dah ulti kita. Terhibur. Apa yang terhibur? Kita farm, farm dulu, farm dulu. Eh, dia muka atas, dia muka atas. Tiga belas, tiga belas, ay, tiga belas, belas, sepuluh, sembilan, lapan, enam, empat, tiga, dua, satu. Nak retreat ke? Main dengan siapa? Ni ada Haikal ni, Haikal. Haikal ni expert. Ya, expert expert lah. Haikal ni power. Eh, mantap. Siapa? Cantik game. Tak tahu lah, boleh lah, boleh lah. Santai, santai. Ui, lima. Ui, lima score. Ui, banyak lima score. Sok. Sok. Okey. Ambil atas, ambil atas. Atas ni, atas ni. 17 saat, 17. 16, 15, 14. 12, 11. 10. 9. 6. Hiok. Okey. Satu, satu. Sempat tak? Sempat tak atas ni? Sempat tak? Sempat tak? Tak ke tak sempat? 19, 17, 15, 14, 13, 12. Oi, oi. Okey, mantap. Good boy, good boy. Good boy. Okay. Nak ambil lah tengah tu. Lot-lot. Ambil tak? Bagi masuk. Bagi dia masuk. Eh, sana-sana. Bagi dia masuk. Eh, bagi dia masuk. Klop. Klop. Boleh tu. Bagi dia masuk. Okay. Mulus. Sop. Ya. Hei, mantap dia. Satu minit. Lama ni, satu minit ni. Okey. Shield habis dah, Haikal. Shield. Skor, skor, skor. Bagi skor, bagi skor. Eh, sikitnya dia bawa Eos. Kamu sabar aspect on. Kamu sabar nanti. Sump. Sump. Oi. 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 Nanti kamu. Nanti kamu. Itulah Rima. Siapa suruh ambil empat, empat ni? Attack. Attacker. Kan dah nyawa. Ayo. Oi, bawah.
Woi, woi, tak ada orang bawah. Woi. Bawah siapa? Tak ada orang. Ha? Allah, lama lagi dia nak hidup. Allah. Jap, jap, jap. Main sini kamu, main sini kamu. Ha. Ya, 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 ya. Cres, terus, terus. Okay. Mantap lah, power lah Haikal. Tengok sikit dia ni. Ui. Ui. Ya betul dia mana. Sekarang kau apa? Ah, nak dekat Isyak lah. Dia nak join ke? Apa? 9,000. Dah Isyak. Dah Isyak. Tempat koma dah Isyak eh. Lagi sikit nak masuk Isyak ni. Kita stop dululah. Lagi sikit nak masuk Isyak. Sekejap. Claim, claim. Claim master. Apa? Master dah, master. Kita dah master. Haikal tolong, Haikal. Haikal kiri. Baru 2,000 kali main. Kita stop dulu eh. Dah masuk Isyak. Nak dekat masuk dah. Dekat tempat sini nak lagi sikit nak masuk. Bye.